Barry's TV. Let's count the numbers. 1. 1 apple. 2. 1. 2. 2 watermelons. 3. 1. 2. 3. 3 bananas. 4. 1. 2. 3. 4. 4 oranges. 5. 1. 2. 3. 4. 5. 5 cherries. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 6 avocados. 7. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 7 mangoes. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 8 grapes. 9. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 9 kiwis. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10 strawberries.